What up gang, Malaysia, Indonesia, Singapura, Brunei. Assalamualaikum, it's your boy Kim Isko Verto and welcome back to my channel yang semestinya hanya akan review animasi One Piece. Dan dalam video ini aku nak breakdown chapter 1051 yang telah meninggalkan kita speechless with the scene, amazing panels dan penceritaan yang sangat-sangat powerful. Dan chapter 1051 juga will conclude the raid on Onigashima dan kita boleh tengok macam mana journey diorang towards this day. Sebab in my point of view, chapter ni adalah sebuah penamat kecil dalam karya Oda sepanjang 22 tahun ini. Sebab Oda sendiri bagi tahu One Piece adalah sebuah cerita berkenaan Luffy to take out the Yonko. Tapi kata Oda, disebabkan Shichibukai, cerita ini menjadi panjang dan kita dah tengok siri kisah bagaimana Luffy mengalahkan all the Shichibukai, bermula daripada Shichibukai Crocodile, Shichibukai Moria, Shichibukai Kuma yang sebenarnya bekerja untuk bapak dia, Shichibukai Boa Hancock yang jatuh hati pada Luffy, Shichibukai Jinbei yang berakhir dengan penyertaan dia dalam kapal Luffy, dan akhirnya Shichibukai Doflamingo. Tinggal Shichibukai Mihawk je Luffy tak boleh kalahkan sebab Draco Mihawk Oda nak tinggalkan kepada Zoro. Dan kita boleh tengok journey untuk kalahkan Yonko Kaido ni macam mana kan, dengan plan jatuhkan Caesar di Pang Hazard, lepas tu jatuhkan Smile di Dressrosa, lepas tu dilema Vince Smoke family di Whole Cake Island, dan sampailah ke hari ini. Orang tak pernah gagal untuk set the excitement kepada kita. Dan dalam Wano Arc ni kita boleh tengok macam mana Luffy has grown kan, dan pendedahan Devil Fruit sebenar Luffy tu memang goncang satu dunia fan One Piece. So guys, jom let's proceed to the content. Ikuzo Yarodomo. Apollo, bila-bila masa, di mana jua? Alright, first of all aku nak sentuh berkenaan bapa Otama. Mak bapak dia mati disebabkan terpaksa menjadi buruh paksa di kilang Beast Pirates. Kemudian Otama telah menjadi yatim piatu, dan judging by umur Otama pada waktu tu, maybe dia pada ketika tu berumur sekitar 5 hingga 6 tahun kot. Dan ada nakama kita komen bertanyakan kenapa Otama tak sebesar Hiyori. So fakta sebenarnya adalah Otama dengan Hiyori is not at the same age. Hiyori sebenarnya dia berumur 26 tahun sekarang, manakala Otama berumur 8 tahun. Dan jangan tersilap fakta pasal Momo pula. Sebab dia kes lain, dia dihantar ke 20 tahun akan datang by Lady Toki. Okay, dan walaupun mak bapak Otama telah mati, dia tetap cekal untuk terus hidup dengan menjual topi anyaman bersama-sama Komachio, dan menambahkan lagi desakan hidup Otama dan Komachio. Walaupun diorang dah figure out jalan untuk terus hidup, which is starting a business, but still business diorang tak jalan disebabkan penduduk di situ tak ada kuasa beli, meaning bakal customer dia semua miskin. Aku tak tahu, maybe kalau Otama guna sistem butter, maybe dia tak perlu berlapar lah. Cuma aku rasa mungkin kalau Otama buat butter pun still takkan ada mana-mana kedai makan yang sudi untuk tukarkan makanan dengan topi anyaman. Sebab as we can see, makanan adalah perkara paling asas berbanding topi lah for sure. Dan setelah hampir berputus asa menjual topi tersebut, tiba-tiba datang Tengoyama Hitetsu untuk membeli topi Otama, dan Otama pun seronok lah kan. Okay, now walaupun tak diceritakan panjang lebar tentang topi anyaman Otama tu, tapi for some reason apa yang Oda cuba nak sampaikan dalam makna tersirat tentang topi tu, in my way of understanding, topi tu itself representing hope, harapan. Sebab kita tahu topi anyaman tu juga adalah straw hat yang terkait dengan Monkey D. Luffy. Jadi tiada yang membeli topi itu berkemungkinan menunjukkan mereka-mereka yang tidak membeli topi itu tidak lagi memasang apa-apa pun harapan. Semua mereka telah berputus asa dari sebarang harapan atau peluang untuk negara mereka, melainkan Tengoyama Hitetsu. Dan immediately Tengoyama membeli topi Otama, terus Tengoyama memberikan Otama sebuah harapan. Aku tak tahu sama ada perkara itu disengajakan sengaja Oda selitkan atau tidak disengajakan, tapi itulah yang aku nampak dalam scene flashback Otama tu. Dan up until now aku still tak faham kenapa Tengoyama decide untuk tidak sertai the raid on Onigashima, walaupun dia boleh dikatakan sebagai salah seorang pahlawan pedang yang handal. Sebab after all dia merupakan pembuat pedang yang terulung sebaris dengan Shimotsuki Kozaburo juga kan. Even Otama pun join the war. Maybe perkara ni nanti Oda akan jelaskan. Dan satu lagi tentang Tengoyama ni adalah, adakah dia manusia
ataupun dia memang original Tengu. Sebab yalah, dia kan ada sayap, hidung panjang apa semua tu kan. Dan satu lagi, sejauh manakah kebenaran teori yang menyatakan bahawa Tenguyama sebenarnya adalah Kozuki Sukiyaki, bapa kepada Oden dan Towan kepada Momonosuke. But in my thought mungkin bukan lah kot. Dan berkenaan Tenguyama juga, kita still tak tahu adakah in future Tengu akan bagi Nidai Kitetsu tu kepada Luffy. Sebab Oda ada bagi Luffy pakai pedang tersebut masa awal-awal dulu kan, yang maybe akan lead kepada Luffy lepas ni akan menjadi salah seorang ahli pedang juga. I don't know, I'm just saying. Atau Oda sengaja letakkan babak Luffy dengan pedang Nidai Kitetsu tersebut semata-mata for jokes. Dan menyebut pasal Nidai Kitetsu, so adakah lepas ni penerangan tentang Shodai Kitetsu akan Oda share juga dengan kita lepas ni? Sebab yelah, pedang tu tergolong dalam 12 pedang terbaik kan, dan adik-beradik dia ada pada Tenguyama dan Zoro kat Wano ni. Why not ceritakan terus je pasal Shodai Kitetsu sekali, sebab Enma dah diceritakan dengan panjang lebarnya kan. Okey, berbalik pada Tok Otama tadi, kita dapat lihat macam mana harapan ni memainkan peranan untuk dia personally. Dia mendengar yang klan Kozuki akan buat comeback daripada Tenguyama dan dia mengatakan kalau itu benar, aku akan teruskan hidup, aku akan okey. So keyakinan dan harapan ni adalah satu perkara yang perlu diwujudkan dalam diri seseorang supaya seseorang itu terus akan terus berjuang dengan apa yang dia yakini dan tentang harapan yang seseorang itu letakkan. Tanpa harapan dan keyakinan, kita akan dapat satu karakter macam Ashura Doji. Yes, nampak macam aku berfalsafah tapi perkara ini Oda tunjukkan dalam penceritaan dia yang kita boleh kaitkan dalam hidup kita. Dan kita boleh tengok Ashura Doji tanpa keyakinan dan harapan yang tinggi, Ashura Doji akhirnya jalani kehidupan lama dia dulu, which is becoming a bandit once again dan menjadi sebahagian daripada masalah di bumi Wano. Dan kita boleh tengok macam mana Red Scabbard berusaha untuk kembalikan keyakinan dan harapan kepada Ashura Doji. Yes, apa yang Ashura cakap sebelum ni memang betul pun. Dia memang berusaha untuk tunggu tempoh 20 tahun tu, tapi anak-anak buah dia tak dapat tunggu dan dia juga tak boleh nak convince anak-anak buah dia dan berakhir dengan kematian. Tapi yang jadi masalah dekat Ashura Doji adalah dia meletakkan kesalahan tu bukan kepada Kaido atau The Beast Pirates yang membunuh nakama dia. Instead, dia letakkan kepada The Red Scabbard. Dan bercakap pasal Ashura Doji, kita nampak dia dalam chapter 1051 ni kan. Dan kalau kita nak singgung pasal ramalan Kozuki Toki yang mengatakan berkenaan the 9 shadows kan, 9 bayangan. So 2 bayangan dari 9 tu tak ada dalam chapter 1051 ni, Ashura Doji dan Izo. So dalam chapter ni, orang yang kita ingat possibly akan mati, which is Kinemon dan Kiku, diorang berdua still ada di situ. Walaupun Kinemon sebelum ni terkena serangan direct dari Kaido dan Kiku kena tikam dengan Kanjuro, still diorang berdua ada kat situ. Tapi Izo yang diserang agent CP0 dan Ashura Doji yang diserang Oden palsu is not here. Kemudian scene utama itu diteruskan lagi dengan kita dapat melihat Otama menangis di ribaan Nami. Dan memang sepatutnya pun kan, kita tak tahu berapa tahun ke belakang Tengu minta Otama untuk bersabar beberapa tahun lagi sebelum pahlawan-pahlawan gagah klan Kozuki kembali. But maybe 2 tahun atau 3 tahun sebelumnya ikut. So Otama menangis, maybe possibly dia mengenangkan betapa dia tidak salah dalam meletakkan keyakinan dan harapan terhadap diri sendiri dan kata-kata semangat yang diberikan orang kepada dia. Although dia bukanlah siapa-siapa, bukannya anak shogun, bukan anak daimyo pun, dia just a normal girl, but still orang-orang yang baik ni sangat-sangat ambil berat pasal dia, Tenguyama, Luffy. Dan maybe disebabkan perkara itulah membuatkan dia tak dapat lagi menahan air mata dia. Dan kesedihan dia paling memuncak apabila Luffy mengatakan yang apabila dia keluar dari Wano, dia akan pastikan Otama akan dapat makan sepuas-puasnya setiap hari. Alright, babak seterusnya yang aku nak ajak berdiskusi dalam video ni for sure lah berkenaan ucapan keramat Momonosuke. Dan ada yang komen juga dalam chapter review aku itu hari, bagi tahu yang aku terlupa nak masukkan momen Momo tanya Kinemon apa lagi nak cakap kan. Momo ada tanya kan. Sebenarnya aku tak lupa, it just momen Momo tanya Kinemon tu akan merencatkan penyampaian cerita aku, sebab aku just nak bagi penyampaian tu se-hype yang boleh kan. Sebenarnya ada je lagi part-part lawak macam muka Kid dengan Law, masa Momo mention pasal aliansi Pirates, Ming, Ninja, Samurai tu kan muka Kid kan macam tak puas hati sikit. Tapi aku tak mention lah dalam penyampaian aku tu sebab itu akan merencatkan mood sikit. So masa Momo bagi pidato kemerdekaan tu, dia macam alamak Abang Mon nak cakap apa lagi ni
Alah, goreng je. Kinemon cakap. Dan kita boleh tengok masa Momo tanya Kinemon, waktu tu dia macam gugup sikit menggigil lah, sedikit lah. Lepas tu dia teringat balik Luffy cakap dekat dia, habis kau apa? Setakat kepala kaum je. Kau masih takut lagi dengan semua yang ada dalam dunia ni. By then barulah Momo sambung balik pidato dia. Dan part yang Momo cakap, my name was given to my father, it means second to none tu. Gila bapa. Dia terus membuatkan aku terbayangkan pasal podcast di Ace tau. Yelah, Ace menolak nama dia dan dia juga reject bapa dia dari kehidupan dia, dari hidup dia. Dan kat momen kat situ, kita boleh tengok perbezaan yang sangat-sangat ketara untuk Momonosuke, yang membuatkan aku rasa ada maksud tersembunyi dekat situ. Dan ayat Momo lepas tu dengan mengatakan dia akan terus hidup di atas nama tersebut dengan mengembalikan syurga buat negara ini seperti dahulu dan perlukan bantuan penduduk dia, menunjukkan sejauh mana growth yang telah dicapai oleh Momo, yang sebenarnya dia waktu ni badan dia je yang besar tapi kepala otak dia masih lagi 8 tahun sebenarnya. Dan untuk budak 8 tahun boleh cakap macam tu, for me it is very very special. Dan walaupun orang cakap action speak louder than words, even words yang dimanifestokan Momo di sini, dia merupakan satu batu loncatan untuk Momonosuke untuk terus berjaya pada masa kedepannya. Dan kalau kita ingat balik masa Kaido cekak Momo sebelum ni, dia just terkejut dan diam. Dan perkara yang sama juga berlaku dalam Whale 3 masa dekat Zou Arc tu kan, di mana dorang pada ketika tu tengah nak deal sesuatu yang besar dengan lanun besar yang sedang mencipta nama dalam sejarah. Impel Down dia godok, Enies Lobby dia godok, Marineford pergi mam dia masuk slumber. Meaning to say, Straw Hats Pirate bukan lanun calang-calang tau waktu tu, dan sekarang apatah lagi kan. Dan aku rasa Momo dia tak nak orang expect dia tinggi sebab dia tak rasa dia boleh deliver harapan dan keyakinan yang orang letak di atas bahu dia. Sebab tu dia macam tu. Dalam Whale 3 itulah Momo teringat balik dalam chapter 1051 ni, sebab pada waktu tu Momo biar je si Kinemon dengan Kanjuro yang cakap bagi pihak dia. Dia just duduk belakang dorang dan menangis. Tu yang Luffy tanya tu, habis tu kau apa? Kepala kaum sahaja ke? Bukan ke kau leader untuk samurai hebat depan aku ni? Masa tu Usopp dah hentak-hentak dah kepala Luffy kat tanah. Dan kata-kata Luffy tu juga bukan hanya membuatkan Momo tersedar, tapi The Red Scabbard pun terkejut. Dan momen Momo merayu kat Luffy tu, memang mengalir air mata aku shoot. Luffy, aku nak jatuhkan Kaido, aku nak balas dendam untuk mak bapak aku, dan aku nak lindungi samurai setia aku. Aku merayu. Dan sebelum sempat Momo nak sujud depan Luffy, Luffy pegang kepala dia. Luffy bukannya nak Momo sampai melutut dan menyembah dia pun. Dia just nak Momo jadi leader yang bagus dan bukan leader yang bersembunyi di belakang orang dan menangis. Tak kisahlah kau umur 8 tahun sekalipun, kalau tak, kau tak layak dipanggil sebagai leader. Dan Kemon pun baru lepas tu dia sedar balik, selama ni diorang semua layan Momo macam budak-budak, tapi Luffy je yang anggap dan nampak Momo lebih daripada budak-budak. Memang deep doh cerita One Piece yang udah garap kan ni, seriously. Dan kita tengok how Momo growth dalam chapter ni. Sebelum ni masa dia cakap kat Luffy dalam Whale 3 tu, dia seorang je menangis, tapi dalam chapter ni dia seorang je tak menangis. Even moment dekat situ memang deep gila-gila. Dan again, umur Momonosuke dan Otama, kalau korang perasan, diorang berdua adalah 8 tahun sebenarnya. Dan korang boleh tengok bagaimana Oda build karakter untuk kedua-dua watak ni. Never ever surrender, second to none. The sheer perseverance untuk kedua-dua watak ni. Seorang yang yakin dengan janji walaupun cuma sekadar ramalan, dan walaupun hidup dia pada ketika tu dengan susah, lapar dan sebagainya, tapi hanya sekadar sebuah harapan sahaja cukup untuk menjadikan diri dia cekal. Itu yang aku dapat dari Otama. Dan Momo pula, once you are a leader, act like one. Jangan pernah berdiri di belakang orang dan menangis. Be the second to none. Live up to that name. Sebuah nama yang megah yang telah memimpin negara Wano beratus-ratus tahun lamanya. So you are the great leader. And the narrator conclude it all. Gila. Tu aku cakap di chapter 1051 ni bapak padu sepadu-padunya, dan pada aku personally it is the best chapter so far. So guys, I guess this is all I have untuk perkongsian kali ni. And gang, before I end, sedikit renungan. Kebanyakan ramai orang telah gagal bukan disebabkan diorang tak ada the ability,
tapi disebabkan diorang tak ada keazaman yang kuat untuk melalui suasana dalam kesukaran. Dunia ini bukan semuanya indah dan keseronokan. It's not all sunshine and rainbows. Dunia ini adalah tempat yang sangat kejam and nasty places. Dan dunia ini tak peduli betapa kuatnya kita, dia akan cuba untuk sakitkan kita, lukakan kita, cederakan kita sampai kita melutut. Dan dunia ini akan biarkan kita terus melutut kalau kita tak buat sesuatu, kalau kita biarkan. Yes, kita akan melalui dan menghadapi beberapa kegagalan. Dan semasa kita berada dalam kegelapan, in the darkness, dan kita hanya berada di situ menunggu sehingga cahaya datang, yakinlah perbuatan itu adalah hanya untuk orang yang bodoh. Kerana kita tak boleh hanya menunggu bantuan sampai dan menyalahkan orang yang tak hulurkan bantuan. Sebab hanya satu-satunya jalan keluar is to step forward. Hadapi dengan jantan apa yang kita takutkan dan jadi cahaya untuk diri kita sendiri. Kita ubah diri kita menjadi cahaya dan terangi kegelapan yang kita berada sekarang ini. Memang akan jadi dalam kehidupan kita. Kita akan gagal sekali, kita akan gagal 2 kali, kita akan gagal beberapa kali, kita akan gagal berkali-kali atau setiap kali kita baru ingin mencuba. Kegagalan telah pun tampil dan hampir di depan kita. Dan itulah sebenarnya proses. Dan itu jugalah yang dinamakan progres. Kegagalan maupun kejayaan yang tercipta dari tindakan, itu sebenarnya adalah progres dalam hidup kita. Dan itu membuktikan you trying to do something that may succeed or fail, that maybe will work out or not. That is progress. Dan dalam saat itu kita kena ingat kekuatan yang terlahir dari dalam diri kita setelah itu, setelah cubaan itu, setelah usaha itu, regardless of the failure, regardless of the success, kita akan dapat satu kekuatan yang baharu. My brother, we will change this world. And until then, my gang, there is no God except Allah. Assalamualaikum warahmatullahi